Kali ini saya nak react kepada satu video yang boleh dikatakan sangat-sangat viral pada minggu ini. Satu video yang boleh dikatakan menggegar dunia politik maya. Tonton. Kita intro dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau saya sebutkan nama Syahid Boslan, mungkin ada yang kenal, mungkin ada yang kurang kenal. Tetapi kalau saya sebutkan nama TikTok Middle Nation, pastinya ramai yang telah mengetahui betapa salah satu daripada videonya sangat-sangat viral pada minggu ini. Di mana video tersebut memaparkan kritikan yang begitu halus daripada pengacara Middle Nation itu terhadap kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan inilah video yang bakal kita react pada hari ini. Why don't you do more updates about Malaysia? I would love to be able to talk about something substantive in terms of policies or initiatives of the Anwar Ibrahim government in Malaysia, but there's just nothing really to critique. Jangan gembira dahulu, wahai anak-anak papa sekalian. Memanglah Syahid kata tidak ada apa-apa yang boleh dikritik. Tapi kenapa? Kejap ya. I mean, Anwar was waiting for decades to become the Prime Minister of Malaysia, and then after winning the seat, Malaysia is still waiting for him to become a Prime Minister. Ini memang baik punya menganjing Syahid bagi. Dia kata selama ini Anwar Ibrahim memang menunggu untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia. Tetapi selepas memenangi kerusi tersebut, selepas dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia, Malaysia masih lagi menantikan Anwar Ibrahim untuk menjadi seorang Perdana Menteri yang sebenar-benarnya. Dalam arti kata lain, maksud Syahid dekat sini lah, Anwar Ibrahim ni memang tak nampak langsung lah sebagai seorang Perdana Menteri sebenarnya. Nampak tak kat situ? Tapi sebab apa? Meanwhile, the problems are not waiting. The ringgit is steadily drifting downwards. It was around 4.4 ringgits to the dollar when Anwar was elected, and it's now closer to 4.7. Where's it going to go? 4.8, 4.9, 5 ringgits to the dollar? That'll be devastating. Ini yang tengah berlaku pada ketika ini, tuan-tuan puan sekalian. Nilai ringgit kita memang menjunam. Tak kira atas apa alasan sekalipun, nilai ringgit kita memang menjunam. Tetapi macam biasalah, ada di antara anak-anak papa mengatakan bahawa ini berkaitan dengan apa yang berlaku dekat global dan sebagainya. Tetapi benarkah perkara itu berlaku seperti itu? And nothing is really being done about it. Now, Bank Negara raised interest rates, which means that people are paying on their loans and mortgages at a rate considerably higher than the national rate of inflation. Ini yang kita sebut. Wants to cut subsidies on the T20 income group, the higher income group, on everything from poultry to electricity, and he says that this will not negatively impact lower income Malaysians, but of course that's not how economies work. If you raise costs for one segment of the economy, one segment of the population, that segment of the population that has the most disposable income, if you raise costs for them, then they're going to cut their expenses, they're going to cut their expenditures, which will then have a ripple effect through the entire economy. Ini yang selalu kita sebut sebenarnya, iaitu bila kadar interest naik, ianya akan menyebabkan satu ripple effect. Orang tak akan membeli ataupun akan mendatangkan kesan kepada pihak lain. Tetapi itulah, saya dah banyak kali buat video pasal ini. Kerajaan memang kerap sangat bercerita tentang keperluan ataupun mungkin terpaksa menaikkan kadar OPR dan sebagainya. Kerana dekat luar sana, dekat Indonesia sebagai contoh, OPR tinggi, dekat Singapura OPR tinggi, interest tinggi sebagainya. So menyebabkan orang tak nak datang dekat Malaysia. Tetapi betul ke masalahnya, kadar OPR kita yang agak rendah ini menyebabkan duit kita semakin jatuh nilai dan orang tak nak berlabur dekat negara ini? In terms of prices, in terms of production, in terms of demand and consumption across the whole economy. And of course, many of these people in the T20 are themselves business owners. So when they either cut their expenses or raise their prices to compensate for the higher costs that they're grappling with, obviously that's going to affect everyone in the economy, including mostly low-income Malaysians. Ini yang selalu saya sebut sebenarnya. Bila golongan-golongan T20 ini, golongan berpendapatan tinggi ini, yang kebanyakannya merupakan pemilik perniagaan, terpaksa menyerap kenaikan kos mereka yang lebih tinggi. Yalah, dia punya subsidi kena tarik lah dan macam-macam lagi. Apa mereka akan buat? Takkan mereka nak mengurangkan perbelanjaan mereka? Takkan mereka nak mengurangkan keuntungan mereka? Sedang tentulah mereka akan menyerapkan kenaikan kos tersebut kepada harga barangan atau perkhidmatan yang mereka sediakan. Dan ini akan menyebabkan
menyebabkan harga barangan itu naik. Bila harga barangan naik, pembeli-pembeli yang kebanyakan right marhain, M40, B40 dan sebagainya, mereka ini juga akan terjejas, bahkan terjejas lebih teruk. Dek, kerana apa? Dek, kerana T20 ini tak nak rugi, mereka akan menaikkan harga untuk cover kos tambahan yang mereka terpaksa hadap itu. Inilah jadi dia. The government just doesn't look like it has any economic plan, frankly. Kan? I mean, they keep sort of falling back on IMF recommendations, you know, the general IMF structural adjustment program, like with the cutting of subsidies. And of course, if they follow through, if they proceed on that path, it's going to be devastating for the Malaysian economy. Betul? When he was elected, Anwar had a manifesto. He came in with a manifesto. In fact, the combined manifestos of Pakistan Harapan and BN. But now nobody seems to be adhering to either one of those manifestos. Sebab apa mereka tak patuhi manifesto tersebut? Nombor satunya, manifesto bukan kitab suci. Yang keduanya, mereka kata ini bukan manifesto yang dibuat bersama. BN manifesto, BN lah. PH punya manifesto, PH lah. Jadi takkanlah kita nak tunaikan manifesto yang kita tak rancang bersama. Itulah alasannya. Tetapi pastinya ada di antara manifesto-manifesto tersebut merupakan satu perkara bersama yang dipersetujui. Tetapi itu pun mereka tak buat. I mean, think about it. If there had been a hung election last year and no government was formed and Malaysia had operated for the last 7 months without a government, I don't really see how anything would have been different. It's like the government is absent, as it is. And Anwar Jahat gila ayat. on naming himself as the finance minister. So it's not like he can blame anyone else for failing to act on the economy. I mean, he's both prime minister and minister of finance. So the state of the economy is pretty much entirely his responsibility. Tetapi apa yang disalahkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim bila ekonomi negara kini ini merudum, ataupun apakah yang anak-anak papa selalu jaja bila kita cerita tentang masalah ekonomi yang melanda negara ini? Oh, 33 bulan sakau. Oh, kita berhadapan dengan pemimpin-pemimpin yang hanya menggayakan anak beranak, menggayakan kroni, menyakau harta negara. Tanya pasal ekonomi, dia jawab itu. Tanya pasal dasar, dia jawab itu. Tanya pasal vision, dia jawab itu. Tak ada jawapan lain. Inilah sebabnya. I mean, when he was elected, Anwar asked civil servants to give him ideas about what to do Ingat tak hal ni? to rescue the economy, and he gave them 2 weeks. It's been 7 months, and still no ideas have emerged. Sebenarnya saya yakin penjawab-penjawab awam ni, ketua-ketua pengarah ini, mereka dah bagi idea. Sebab apa? Of course lah, bila Perdana Menteri bertanyakan soalan pada mereka, minta mereka came up dengan idea, mereka akan bagi idea. Soalnya, adakah Perdana Menteri ini melaksanakan idea-idea yang telah diberi, ataupun dengar saja idea tersebut tapi masuk telinga kanan, keluar telinga kiri? Kita pun tak tahu masalahnya. Sebab andai katalah kalau kita nak gunakan hujah ini, seolah-olahnya kita nak pin ketua-ketua penjawab awam ini, para penjawab awam ini dan sebagainya, jabatan-jabatan ini, mereka ini tak bagi idea kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, nanti takut orang akan salahkan. Tengoklah, jabatan kerajaan tak boleh pakai sebab tak nak bagi idea. Padahal mungkin mereka dah bagi idea, tetapi idea mereka itu tidak didengari. Now he's even asking journalists, or saying that journalists are also responsible for giving him ideas about governance. Sudah. Predictably, the opposition is likely to sweep upcoming state elections, which Anwar says is signals political instability in Malaysia, which is causing hesitancy by foreign investors, that they don't feel confident in Malaysia because there's political instability and therefore they're not investing in the country. Ini yang disebut oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika menjawab soalan daripada USIM baru-baru ini, iaitu dia kata pelabur tak nak datang Malaysia sebab mereka takut nanti kerajaan akan diambil alih, Anwar akan jatuh. Kalau Anwar PM, mereka nak melabur. Kalau Anwar bukan PM, mereka tak nak melabur. Ingat tak jawapan Datuk Seri Anwar itu yang telah saya kongsikan dalam video saya baru-baru ini? Inilah sebenarnya yang tengah berlaku pada ketika ini, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim kelihatannya hendak bermain satu, boleh kita katakan, reverse narrative. Sebab dia tak nak pin pelabur tak datang Malaysia disebabkan oleh masalah-masalah yang beliau buat, tetapi beliau nak pin keengganan pelabur-pelabur ini untuk melabur dekat Malaysia, konon-kononnya terdapat gerakan-gerakan untuk menebuk atap dan sebagainya. Ini masalah besar. But I mean, both of these problems would have been solved or could be solved if you had a plan for the economy. Thank you, sir.
Highlighting my words. And you can show foreign investors that you know what you're doing and you're managing the economy, then not only would they have confidence in you, but the opposition wouldn't have anything to use against you. Ini yang saya sebut sepanjang masa. Banyak video saya buat. Kalaulah kerajaan ini ada satu kerangka dasar visi strategi ekonomi yang betul-betul mantap, usahakan pelabur akan datang dekat negara kita ini. Mereka akan datang berbondong-bondong tau. Pembangkang pun sebagai contohnya tidak akan ada apa-apa idea, tidak akan ada apa-apa bahan untuk kritik kerajaan ini. Saya pun tak akan dapat buat video untuk kritik kerajaan sekiranya kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga kerajaan Madani ini benar-benar melaksanakan pentadbiran negara ini dengan bagus. Ada dasar cantik, ada vision cantik, strategi cantik whatsoever, bla bla bla. Kita pun tak ada idea nak kutuk mereka, bang. Betul tak? Jelas dan nyata apa yang saudara Syahid sebut dekat sini sebenarnya. Tolonglah terima, for once, terima hakikat ini tuan-tuan puan-puan sekalian, terutamanya anak-anak papa. Please accept this fact. If the government do their job properly, kita pun tidak mampu untuk kritik dan pelabur pun tidak ada alasan untuk tak nak datang dekat negara ini. Tetapi oleh kerana kerajaan ini, seperti mana yang banyak kali disebutkan oleh, bukan saja oleh saya, tetapi oleh ramai lagi pihak, termasuk saudara Syahid ini, kerajaan tidak ada dasar, vision, mission, strategi, tidak ada langsung pasal ekonomi. Usahakan pelabur. Orang biasa pun tak nak membeli kat negara ini masalahnya. So you wouldn't be looking at likely losses in the state elections if you were managing the economy well. And FDI would be flowing in because everyone would see that you're managing the economy well. Yes. So either way, it comes down to the problem, both the problem of facing losses in the upcoming state elections and the problem of foreign investors not having confidence in Malaysia. Both of these come down to the fact that Anwar just looks bewildered Bingung terus bagi. running the country. And instead of managing the economy or coming up with a plan and actually governing properly, he's busied himself with vendettas against political rivals, posturing, posing, photo ops, speeches, and, pretending to call Erdogan on the phone. Yang ni kelakar. Dia siap sentuh lagi, berpura-pura call Erdogan ataupun berpura-pura menerima panggilan daripada Erdogan. Yang ini saya tak nak komen lah tuan-tuan. Banyak VTT ataupun video-video yang tersebar, konon-kononnya Erdogan ini sebenarnya memerlukan penterjemah, tapi dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim laju pula cakap tanpa penterjemah. Wallahualam, yang itu saya tak nak komen. Tapi Syahid ada sentuh kat sini. To boost his image as a world leader, or else he's preaching about ethnic and religious hatred as if he lives in some Malaysia in a parallel universe that is being riven by racial hatred and strife and violence, which of course isn't happening. Betul. None of this is helping. None of this is addressing the real problems that Malaysia is facing. Betul. Ingat tak dahulu ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengatakan bahawa orang miskin akan diupah dan sebagainya. NSF dan Nasution kata pemuda yang tidak berpendidikan dan macam-macam lagi. Mereka selalu kata jangan main isu 3R dan sebagainya. Padahal kalau kita lihatlah tuan-tuan sekalian, yang sakan untuk main reverse isu 3R ini ialah kerajaan itu sendiri, mengadakan benda yang tak ada dan sebagainya. Dan of course, ianya tidak dibantu. Kadang-kadang ada pimpinan-pimpinan dari pihak pembangkang terlepas cakap. Itu pun tak bantu juga. Jadi, saya nak nasihatkan kepada para pimpinan pembangkang, nak bercakap tu kalau boleh cover-cover sikit. Kerajaan sekarang ni kan boleh. You salah cakap sikit, memang dia akan pusing habis ayat you. Seperti yang terjadi kepada Syekh Zainul Asri. Nampak tak? Jadi apa-apa pun, kita nampak 3R ini sebenarnya, kalau ikutkan, seolah-olah macam satu senjata oleh kerajaan untuk pin pembangkang. Ini yang kita nampak lah. Tak tahulah kalau anda nampak sebaliknya. People need to pay their mortgages. They need to pay their rent. They need to pay their bills. They need to be able to buy groceries. They need to be able to service their debts without going bankrupt. Betul? And they need their salaries to stop being worth less with each passing day. Betul. Malaysia needs guaranteed food security. Betul. I mean, there are real practical problems that people are facing, and rhetoric about, culture war type issues is not going to solve them. Betul. I really think that if Anwar had been from a younger generation, he would have, instead of getting into politics, he would have and should have, pursued a career as a pundit of some kind, a YouTuber or a blogger or something like that, where you can just talk abstractly your criticisms of the government or, your big ideas about how things should be, without actually
having to bear any of the responsibility of making it happen on the ground. Apa yang Syahid kata kat sini ialah seandainya kalaulah Datuk Seri Anwar Ibrahim ini kan, macam teknologi yang kita ada sekarang ini ada pada zaman beliau, pada ketika itu masa beliau muda, mungkin sepatutnya bak kata Syahid, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini instead of masuk dalam dunia politik, bermain politik, jadi pemimpin dan sebagainya, mungkin lagi baik kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim ini jadi seperti saya atau jadi seperti dia, menjadi seorang pengulas politik, menjadi seorang pandit yang menceritakan tentang hal politik, mengkritik kerajaan ke, memberikan idea ke apa-apa ke, benda-benda yang memang kita boleh buat daripada kerusi kita ini tanpa terjun ke dunia politik sebenar dan akan menyebabkan benda jadi tunggang terbalik macam sekarang ini. Sebab apa? Sebab kebolehan Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah pandai bercakap, pandai berbicara. Dia pandai untuk, orang kata apa, membuatkan orang percaya pada kata-kata dia dan juga meyakini apa yang dia cakap. Jadi itu adalah bakat Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi seorang pemidato sebagai contohnya. Dan mungkin, bak kata Syahid, better dia pursue career, kalaulah dia muda lagi pada ketika contohlah kan, ataupun teknologi ini ada pada zaman dia, better dia pursue career macam Papa Berry lah sebagai contohnya, dari YouTuber ataupun jadi TikToker sebagai contohnya, ulas politik daripada armchair kita ni. Itu lebih tepat untuk beliau sebenarnya. Because talking is really more his forte. See? I mean, for decades, Anwar Ibrahim was held up as this leader with great potential who was never given a chance to prove himself. Well, now he's been given that chance, and he is really as inactive as if he had never been elected to office. He goes on and on about fighting corruption, and surely corruption is an important issue, but ultimately, Malaysians are going to have to start asking themselves, what is more damaging for a country, corruption or incompetence? Yang ini saya tidak bersetuju dengan Syahid. Sebab apa? Datuk Seri Anwar Ibrahim selalu cerita tentang nak lawan rasuah lah, nak lawan sakau lah, nak lawan penyelewengan whatsoever bla bla bla. Which is saya tak nak komen lah tentang cakap tak seru berbikin dan sebagainya. Itu anda lebih boleh menilainya. Tetapi bak kata Syahid dekat sini, kalau rakyat boleh buat dua pembandingan, sama ada mana yang lebih merosakkan negara ini, rasuah ataupun kepimpinan yang tak cekap, pemimpin yang rasuah ataupun pemimpin yang tak cekap. Jadi itu persoalan yang besar sebenarnya yang memang rakyat boleh berfikir pada ketika ini. Kita tengok apa Syed kata lagi. I mean, honestly, at least corrupt politicians have to be active. You know, they have to come up with initiatives and policies and programs and projects that they can use to enrich themselves. And there's a trickle-down effect where there's some benefit for the population while they're running projects and programs and policies that they can collect graft from. There's still something going. At least there's something moving. There's some action. There's some activity, and some trickle-down benefit for the population. An incompetent politician just sort of sits there immobile as the problems just pile up all around them, which is what it looks like is happening with this government. Di sini Syahid kata kan, okey, disclaimer, Syahid dan saya of course kami berdua memang tidak menyokong rasuah lah by any means. Tetapi kalau nak bandingkan antara pemimpin yang korup dengan pemimpin yang tak cekap langsung, at least pemimpin yang korup ini dia akan keluarkan banyak idea. Dia akan keluarkan banyak projek, banyak program whatsoever, di mana projek-projek ini akan mendatangkan laba, mendatangkan keuntungan. Of course dia akan ambil persen, rasuah biasalah kan, ambil persen, tetapi dia ada kesan yang positif kepada masyarakat. At least ada limpahan daripada projek-projek dan program-program yang dibuat itu kepada masyarakat bawahan. Okey, manakala pemimpin yang tak cekap ini pula, okey fine, dia mungkin seorang yang sangat-sangat jujur, sangat-sangat bersih konon-kononnya. Tetapi oleh kerana dia tak cekap, projek pun tak ada, apa benda pun tak ada, duit pun tak masuk dan sebagainya, jadi tak ada limpahan kepada penduduk. Memanglah gebang, tak ada rasuah sebagainya, tapi tidak ada sebarang benefit kepada penduduk. Benda ini kalau tak salah saya ada ceritakan. Saya ada nampak satu VTT tadi, tapi saya lupa siapa. Tapi old timer lah. Dia kata, ketika tahun 98-99 macam tu, ketika PRU kan, kalau kita ingat masyarakat Cina pada ketika itu tetap menyokong Barisan Nasional. Walaupun masa tu Anwar Ibrahim muncul, dia kata, lihatlah Dr. Mahathir rasuah dan sebagainya, mengkaitkan kroni, whatsoever, bla bla bla, benda-benda yang biasa kita dengar lah. Dalam kata lain, nak beritahu bahawa Dr. Mahathir ini seorang yang sangat-sangat korup. Tetapi masyarakat Cina, terutamanya peniaga-peniaga, tetap mengundi Barisan Nasional pada ketika itu. Undi MCA lah dan juga gerakan pada ketika itu. Dan orang duk tanya,
You dah tahu Mahathir itu korup kan? Tapi kenapa you undi juga? Kenapa you tak nak sokong Anwar yang bersih ini? So jawapan orang Cina ni senang. Kita apa kisah mah yang janji kita boleh cari makan. Itu saja. Ya memang kalau dia korup pun, tapi kalau kita boleh cari makan tak ada masalah. Tapi Anwar ni kita tak tahu dia ni okey ke tak. Nampak tak kat situ? Mereka ini kadang-kadang sedikit corruption pun sebagai contohnya, kadang-kadang mereka rasa benda tu biasa dan benda itu memang tak boleh dielakkan untuk berlaku dalam mana-mana kerajaan. Bahkan ada sesetengah peniaga ini, mereka lagi suka corruption, sedikit corruption, kerana itu akan melancarkan kerja mereka dan sebagainya lah whatsoever. Okay? Berbanding pemimpin yang konon-konon bersih tapi tak cekap langsung, ini akan menyebabkan tidak ada projek, tidak ada program, tidak ada apa-apa limpahan duit yang berlaku kepada mereka. Seterusnya tidak ada berlaku limpahan duit kepada rakyat. Tapi ini sekadar apa yang saya dengar. Dan saya tidak kata saya setuju dengan benda itu. Saya tak kata saya tak setuju dengan benda itu. Apa-apa pun memang saya tidak menyokong rasuah by any means. Tetapi andai katalah, kalau kita cuma ada dua pilihan ini saja, iaitu memilih pemimpin yang korup tetapi projek jalan, ataupun memilih pemimpin yang konon-konon bersih tapi langsung hapah pun tak ada, untuk kemaslahatan rakyat negara ini, rasa-rasanya better ambil korup yang projek jalan, duit masuk dan sebagainya lah. Sebab at least ada pergerakan lah untuk ekonomi negara ini. Betul tak? Yang itu saya serahkan kepada anda untuk buat interpretation sendiri. Saya tak kata saya sokong mana-mana, okay? I mean, I don't know. Maybe Anwar's potential was eroded over the years due to being sidelined for all that time. I really don't know. You know, maybe at some point in his life earlier on, he really did have that potential, and he could have been a great leader back in those days, and he could have really been everything that he has been hyped up to be. But at this moment, it looks like he was elected and he won the seat of Prime Minister with an empty gas tank. His tank is empty at this point. I mean, he had the will for a long time to persevere until he could become the Prime Minister. And now that he has become the Prime Minister, it just doesn't look like he really has the will to be Prime Minister. Untuk ayat terakhir Syahid ini, dia kata, mungkin sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim sebenarnya sudah tidak ada apa-apa lagi dah tangki beliau. Satu kali dahulu, let's say kalau Datuk Seri Anwar ini menjadi Perdana Menteri lebih awal daripada sekarang. Sebagai contohnya, berjaya menjadi Perdana Menteri pada tahun, for example, 2008. Sebagai contohnya. Mungkin pada ketika itu, bak kata Syahid, Anwar Ibrahim boleh menjadi Perdana Menteri yang sangat-sangat bagus. Sebab masa itu, dia masih lagi agak muda, mempunyai banyak idea dan juga mungkin ada kualiti yang diperlukan. Tetapi ialah, bila dah sekian lama nak jadi Perdana Menteri, bertahan sampai 20 tahun lebih sebagainya, segala, orang kata apa, kekuatan yang ada pada dia selama ini untuk menjadi seorang Perdana Menteri telah hilang sama sekali. Kemahuan tu ada, keinginan tu ada. Tetapi dia punya, orang kata apa, kebolehupayaan untuk menjadi Perdana Menteri itu sudah tiada sebenarnya. Dia ibarat macam ni lah. Ibarat macam seorang lelaki yang mempunyai keinginan untuk kahwin, kan? Masa muda tu memang nak kahwin sangat-sangat dah. Tenaga batin cukup, whatever cukup dan macam-macam benda. Tetapi dia tak dapat kahwin. For some reason tak dapat kahwin. Sampai dah berpuluh-puluh tahun dia tunggu. Sampai umur dia 70 tahun. Akhirnya, dia berjaya kahwin. Ada perempuan nakkan dia kahwin. Keinginan kahwin dia tu tak ada. Nafsu tu tak ada. Tetapi kekuatan batinnya untuk menunaikan tanggungjawab sebagai suami dan juga kekuatan zahirnya untuk memberikan nafkah sebagai contohnya sudah berkurangan ataupun tidak ada lagi. Sebab apa? Sebab dia telah menanti terlalu lama, usia pun sudah terlalu tua, maka dia tidak mampu untuk menjalankan tanggungjawab dengan baik. Kemahuan tu ada. Keinginan nak kahwin tu tetap ada. Sebab nafsu lelaki ini hanya akan terhenti bila dia mati. Itu standard. Okey? Dan itulah contoh yang paling ringkas yang saya boleh bagi berdasarkan kepada ayat terakhir Syahid tadi. Dan berdasarkan video yang anda tonton tadi yang telah saya react itu, sebenarnya kan kita boleh rangkumkan segala benda yang telah disuarakan oleh saya sendiri ataupun ramai rakan-rakan saya seperti YB Viral ke, Nazir Norani ke atau ramai lagi sebenarnya kan. Sebenarnya itulah yang disuarakan oleh Syahid pada ketika ini dalam video ini. Sama sahaja, tidak ada apa-apa penambahan. Dan saya dengan Syahid pun tidak mengenali secara peribadi. Tak pernah jumpa pun dia sebenarnya. Tetapi apa yang Syahid nampak adalah sama seperti apa yang kami nampak. Sama seperti majoriti rakyat Malaysia ini nampak. Iaitu yang pertamanya, kerajaan ini sebenarnya kerajaan yang tidak kompeten. Tidak tahu hala tuju pergi mana.
Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai ketua kerajaan, dia gagal untuk menghalatujukan kerajaan ini ke arah yang betul-betul bagus dan sebagainya. Bak kata Syahid tadi, Anwar has become bewildered. Bewildered ni bahasa Melayu je bingung lah. Bukan bengong bingung. Dia macam tak tahu, tak ketahuan, tak tahu nak buat apa. Dan kemudiannya, kegagalan kerajaan ini untuk menetapkan dasar, strategi, visi ekonomi yang betul-betul mantap, ini yang menyebabkan nilai ringgit turun, ini menyebabkan pelabur lari dan sebagainya. Bukan masalah kerajaan ini tak stabil sangat pun. Ya betul, kerajaan ini betul tak stabil. Anwar mesti mengakuinya. Tetapi itu bukanlah satu-satunya alasan. Sebaliknya, kalau kerajaan ini sebagai contoh kan, mempunyai vision yang betul, strategi dasar yang mantap pasal ekonomi, insya-Allah kerajaan ini bak kata Syahid tidak perlu risau akan bayang-bayang sendiri. Dia tidak akan risau untuk jatuh bila-bila masa saja. Sebab apa? Mereka telah menjalankan tugas dengan baik. Pelabur pun tengok, okey, kami yakin kami nak melabur dekat negara ini sebab kami nampak negara ini ada hala tuju dan sebagainya. Even kerajaan Najib pun sebagai contohnya kan, tak ada 23 pun. Dan kerajaan Najib pun bila-bila masa saja dahulu boleh tumbang dek kerana begitu kuat sekali tekanan daripada pihak pembangkang pada ketika itu untuk menjatuhkan Najib. Siap ada demo bersih 1, 2, 3, 4, 5 lagi. 1 tu 4 lah, sorry. 2, 3, 4, 5 ketika zaman Najib. Berguling-guling je kat jalan raya sampai kereta duk tercampak pergi Sogo semua kan. Saya ada masa kereta campak pergi Sogo tu. Tetapi oleh kerana pelabur nampak yang Najib ini ada hala tuju ekonomi yang betul-betul cantik, nampak strategi dia apa, pelabur tu tak datang. Tetap berlabur dekat negara ini. FDI cantik. Gili pun bersama dengan Proton ketika zaman Najib. Macam-macam lagi. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pokok pangkalnya, saya ingin ulang ayat yang selalu saya sebut setiap kali saya buat video. Langkah pertama untuk menyelesaikan apa je masalah ialah dengan mengakui bahawa masalah itu wujud. Selagi mereka ini tidak memperakui bahawa masalah itu benar-benar wujud, selagi mereka cuba menafikan dan lebih buruk lagi, cuba untuk meletakkan kesalahan itu ke bahu orang lain sampai kesudah, ini tidak akan menyelesaikan apa-apa masalah sebenarnya. Kepada kerajaan, kami kritik bukan kerana kami nak jatuhkan anda sangat. Kami faham benda tebuk atap ni tak akan terjadi mudah-mudah macam tu je. Apatah lagi yang di-Pertuan Agong dah cakap banyak kali, kalau boleh inilah kerajaan terakhir ketika beta memerintah. Itu kata Yang Pertuan Agong. Sebab bagi dia malas nak berhadapan dengan krisis perlembagaan lagi, malas nak berhadapan dengan krisis kerajaan lagi. Dah penat, dah tak lagat asyik nak kumpul semua SD dan sebagainya. Pening kepala. Kalau saya jadi Yang Pertuan Agong pun saya pening. Sudah korang ni. Tetapi itulah, jangan take things for granted, wahai kerajaan. Sekiranya kalau ada masalah, sekarang ini ada masalah kan, perakuinya. Dengarlah kritikan-kritikan. Dan kritikan-kritikan ini macam saya katakan, bukanlah semata-mata untuk menjatuhkan anda. Tetapi kita mengkritik supaya anda sedar masalah itu tengah berlaku dan selesaikannya secepat mungkin. Kalau anda tak tahu macam mana selesaikan, tolonglah rendahkan ego anda. Bertanyalah, mintalah pertolongan daripada semua pihak, termasuklah kepada pembangkang. Tidak ada malunya untuk menjadi sebuah kerajaan yang sanggup untuk merendahkan ego, mengakui bahawa okey fine, kami tak tahu nak buat apa, kami nak minta tolong daripada orang yang berpengalaman, kami nak minta tolong kepada rakyat dan sebagainya. Kami akan cuba untuk mencari jalan bersama-sama demi untuk menyelesaikan masalah negara ini, insya-Allah. Tetapi janganlah bila anda dapat idea-idea dari kami sebagainya, anda tong sampahkan macam tu je dan tetap buat perangai anda seperti sekarang, iaitu hanya fokus untuk dakwa orang itu, dakwa orang ini, cerita pasal rasuah itu, rasuah ini, sampai kesudah benda ini tidak akan selesai. Tetapi kita hanya mampu untuk berikan cadangan. Kita hanya mampu untuk memberikan nasihat. In the end of the day, kerajaan ini adalah kerajaan anda. Dan bab kata Sani Hamzan, kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni, satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.